70 Mai. Laju. SD card. Formatting succeeded. Switch to rear recording. Switch to front recording. Enter parking surveillance mode after 5 minutes. Thank you.
recording. Okay, tu belakang. Tengok record. Belakang. Ada dia dapat dia 800 tapi RM80 ada wayar extension apa entah wayar tu functionnya kalau padam tutup enjin kamera itu je still jalan 70MAI switch to front recording. Recording ke okay, jap kita masuk parking. Kamera depan juga. Okay. Ni ni dia punya tu. Lepas tu memory card free. Ni kena tambah yang hard wire kit tu. So 880. So keluar duit lebih sikit tapi kereta selamat lah. Tengok sikit ambil package depan belakang ni sebab kayangan kan, kayangan kena ambil depan belakang, kita ambil depan ni. Rear camera, rear camera ada tu, nampak ada. Tengok sikit 70MAI. Slow sikit je bunyi. Switch to rear recording. Ni tadi ni belakang. Switch to front recording. Switch to rear recording. Switch ni to front recording. Ni kata yang emergency kalau entah tengah tengok YouTube lah. Ni gambar. Tak keluar. Okay, keluar. The parking surveillance. Okay. Ini memang disarankan depan belakang, bukan depan. Okay. Itu saja. Assalamualaikum. Okay. Apa Cina kedai tu kata kalau tutup enjin, nanti kan dia pergi ke time lapse mode. Yang tu kira macam CCTV bila kita tak ada kat kereta. Okay, sekejap, tutup enjin sekejap. 2, 2, 3. Okay. Entering time lapse mode. Okay, keluar sekejap. Yeah.